Menurut statistik rasmi dan penyelidikan pemasaran yang dikeluarkan oleh pihak berkuasa, industri anti penuaan semakin maju sewaktu pasaran global dilanda krisis keuangan. Dari tahun 2003 hingga 2009, industri anti penuaan menunjukkan tren menaik yang kukuh dan menjadi antara peluang perniagaan yang paling popular dan menggalakkan. Pada tahun 2009, pusing ganti jualan global industri anti penuaan melangkaui US$100 bilion yang dijangka meningkat ke US$176 bilion pada tahun 2015. Pada tahun 2015, jualan produk anti penuaan akan bertambah sebanyak 82% di rantau Asia Pasifik, 76% di Amerika Syarikat, 73% di Eropah dan 72% di Jepun. Industri anti penuaan bagaikan kek sebesar US$178 bilion. Bagaimanakah kita mendapat bahagian kita? Selama bertahun-tahun, Ichia International kekal komited mempromosikan barisan produk Money sebagai teras perniagaannya dan memasarkannya sebagai jenama anti penuaan yang unggul. Berbekalkan potensi tidak terhad dan peluang perniagaan besar dalam industri ini, Ichia International berusaha mewujudkan platform usahawan yang berpotensi dan membantu lebih ramai orang merealisasikan impian dan matlamat mereka. Dalam 3 tahun yang lepas, Ichia International telah mewujudkan beratus jutawan dan berdozen jutawan besar yang dianggap sebagai keajaiban industri ini. Apakah impian anda? Berapa banyak pendapatan yang anda perlukan untuk menjamin kehidupan yang diingini bagi anda dan keluarga? $100,000 Amerika? $1,000,000 Amerika? $10,000,000 Amerika? Atau lebih lagi? Sekarang, mari kita sama-sama saksikan bagaimana Ichia dapat membantu kita mendapat kebebasan keuangan dan mencapai matlamat hidup kita. Kenyataan-kenyataan yang berikut telah disahkan benar oleh berpuluh ribu pengedar Ichia. Apabila anda mendaftar dan menjadi ahli Ichia, anda boleh memulakan perniagaan anda sendiri dengan menggunakan dan menjual produk Ichia. Apabila anda mengumpul 2,600 PV jualan, anda akan dinaikkan taraf ke ahli platinum. Kemudian, anda memperkenalkan perniagaan ini kepada 3 orang dan mendaftarkan mereka. Apabila mereka juga masing-masing mengumpul 2,600 PV jualan, begitu juga mereka akan dinaikkan taraf ke ahli platinum. Bonus pertama yang akan anda peroleh ialah bonus penganjur langsung menyamai US$780. Jika 3 orang rakan yang anda daftar menyukai produk kami, mereka akan menggunakan dan menjual produk itu kepada rakan mereka sama seperti anda. Dengan cara tersebut, mereka juga memulakan perniagaan mereka. Kemudian, anda akan mula menerima pendapatan bonus kedua anda. Bonus jualan pasukan iaitu $2,418. Jualan anda, jualan rakan mereka. Lebih banyak jualan yang dikumpul oleh pasukan anda, lebih banyak bonus jualan pasukan yang akan anda perolehi. Melalui kerja keras anda, bonus jualan pasukan anda mungkin mencapai sehingga US$30,000 setiap minggu. Bonus jualan pasukan anda untuk setahun menyamai US$1.56 juta. Ia juga merupakan perniagaan untuk berjaya dan membantu orang lain supaya berjaya. Ini satu platform untuk anda mencapai kejayaan jika anda committed. Mereka tidak akan mencapai kejayaan tanpa sokongan anda. Jadi anda layak menerima bonus ketiga, bonus kepimpinan yang merupakan jumlah bonus jualan pasukan semua rakan kongsi dalam 6 generasi kali 5% tanpa had. Berapa banyak bonus kepimpinan yang anda inginkan? Jika anda dapat membantu 100 ahli dalam 6 generasi,
anda mencapai $30,000 bonus jualan pasukan setiap minggu. Bonus kepimpinan anda untuk setahun adalah $7,800,000. Bagaimana pula dengan 200 orang ahli, 500 ahli atau 1,000 ahli? Ini adalah perniagaan hebat untuk menjayakan diri anda dan orang lain. Bonus keempat, ganjaran kehormat. Apabila pasukan lebih kecil anda mengumpul 19,500 PV, anda akan dinaikkan taraf kepada kristal dan anda akan menerima 200 mata latihan. Apabila pasukan lebih kecil anda mengumpul 58,500 PV, anda akan dinaikkan taraf ke Pearl dan menerima 500 mata latihan. Apabila pasukan lebih kecil anda mengumpul 195,000 PV, anda akan dinaikkan taraf ke Sepaya dan menerima 2,000 mata perjalanan. Apabila pasukan lebih kecil anda mengumpul 1,300,000 PV, anda akan dinaikkan taraf ke Ruby dan menerima wang tunai $15,000 dan 5,000 mata perjalanan. Apabila pasukan lebih kecil anda mengumpul 3,900,000 PV, anda akan dinaikkan taraf ke Emerald dan menerima wang tunai $50,000 dan 10,000 mata perjalanan. Apabila pasukan lebih kecil anda mengumpul 7,800,000 PV, anda akan dinaikkan taraf ke Diamond dan menerima wang tunai $60,000 dan 20,000 mata perjalanan. Bonus kelima, dana global. Apabila anda menjadi Diamond dan mendapat 3 Diamond Distributor yang berkaitan secara peribadi, anda akan dinaikkan taraf ke Crown Ambassador dan menjadi pemegang saham syarikat dan menerima dana CA, iaitu PV jumlah jualan global kali 0.5%. Apabila anda menjadi Crown Ambassador dan mendapat 3 Crown Ambassador yang berkaitan secara peribadi, anda akan dinaikkan taraf ke Double Crown Ambassador dan menerima kedua-dua dana Crown Ambassador dan dana Double Crown Ambassador. Bonus keenam adalah bonus runcit. Pengedar pada semua tahap akan menerima bonus berlainan berasaskan kadar yang berikut. Ahli 20%, Crystal 25%, Pearl 30%, Sapphire 35%, Ruby 40%, Emerald 45%, Diamond 50%, Crown 51%, Double Crown 52%. Dengan perkembangan pasukan anda, semakin ramai ahli yang akan mengguna dan menjual produk Ichia, dan bonus runcit boleh mencapai sehingga 25% PV jualan. Pendapatan mengagumkan ini adalah mampan dan boleh diakses tanpa had. 9 kelebihan ulung pelan pampasan Ichia. 1. Tiada had masa untuk kenaikan taraf pengedaran. 2. Mendapat bonus penganjur langsung dan bonus jualan pasukan tidak memerlukan penyelenggaraan. 3. Bonus runcit boleh mencapai sehingga 52% PV jualan. Penyelenggaraan tidak wajib. 4. Nikmati pendapatan maksimum, tambahan kepada bonus jualan pasukan daripada kumpulan ketiga. 5. Tiada bonus tidak berbayar tersembunyi. Bonus kepimpinan berasaskan sistem mampatan ke atas. 6. Satu jalan ke atas. Apabila dinaikkan taraf ke taraf yang lebih tinggi, anda tidak akan diturunkan taraf. 7. Sistem bonus dan pengedaran berkaitan global. 8. Pengumpulan PV tidak terhad. Semua PV jualan tidak akan dibuang. 9. Satu hubungan rujukan juga boleh menjana bonus. Pada tahap awal menyertai perniagaan Ichia, bonus penganjur langsung dan bonus jualan pasukan membolehkan anda mendapat pendapatan dengan cepat dan mudah.
Pada tahap pertengahan perniagaan Ichia, anda boleh mendapat bonus kepimpinan dan bonus runcit tidak terhad. Di peringkat maju perniagaan Ichia, anda akan menjadi pemegang saham Ichia International dan menikmati dana global. Dari saat itu, anda akan memiliki perniagaan mampan yang boleh diwariskan. Sertailah kami di Ichia. Jika anda mempunyai impian, anda boleh mengubah nasib anda dan menikmati kehidupan yang ceria dengan bantuan dan sokongan kami. Tidak kira keadaan, pengalaman dan pendekatan anda.